Sudah jalan lumir mula ager. Jalan lumir kerja. Mawum. Okay, chaka team kaga daga duel. Kaba kela team ba den ke chol me gota ro kute di kudo wan. Kagor ni pane chol me kweni. Duel le leer kage choga chi kang gor no manke me bed karo kute dia. Kani ki rojak ne door tiyo kien kan. Mày mắc quỷ bà đạp của bụng cho khó như thế này. Cái lùi nào bụng đá đi. Cái lùi. Ý đàn cho mắc quỷ cái lùi của bụng cho khó như thế này. Mắc quỷ anh ấy là bụng. Nó bụng đá đi cái yếu đạp cho cái đứa. Chú ra nó. Cái yếu quỷ. Cái yếu quỷ. Rigi đi. Rigi đồ. Rigi đồ. Bè đá khăn. Rình kênh này rịt bật. Rigbet, ini kekuat betul. Yang ini kekuat. Okay, ringgit kekuat, ringkio kan betong ini kau. Tiang ringwar, jadi tiang ringkio betong ini. Atau macam ring, betong kekeringnya. Ringwar itu bangarit. Aye bangarit, walai kau. Aye bangarit ban. Kau anong ini tukul kau ikut nggak? Mitukul aja ya. Ada tu? Ada tu. Ame anong kau ibu gor nimpi? Acin kau ibu gor. Okay. Dari beting pin. Tule mtio kujala tule ring wancha ya wanting. Tungi tule juu kwenye wala juu kwenye. Ring kina kaga bei juu. Ah juu. Emo ya team kwenye pata juu kwa kachola kwenye kwa warka ili. Man ari adeni chiti. Okay. That I chiti. Kwa ya chiti ya. Ya juu. Na chiti ya kwenye kwa tule kwa kacha. Nongkel belak mora germi dia. Okay, jalan ke mana aja agor nimten. Kamu neto apa? Ibu nufat. Kela jigen figlo. Nongkel belak mora germi dia. Tahu rani cuci tomat dua kecik. Kebelak germi fig. Yang kah? Apa? Kuar yang wo agor nim beri ampupi. Nerai. Rinden man. Ayah ungup. Kulonya pembuk kelaut tu kuli, kulaut dia ji betatin. Ni alergi, yang ni ringan. Ini baderuan, kacim kan lonyo itu coklat tangan, lor muni. Kaya apa ada kacim kan lonyo? What part? Namir gop kekek. Namir gop kekek. Cokwiwit, rabi lo kadi buang aliu. Cok cadera kapal lo luji, walau lor ngui, mungkin lo ngui tu. Enangaru kabet, kalu, riji bet, riji bet. Enangnya dah ni cuma bet, riji bet. Tak, ke gaya aku, punala kel kanong randolah muaj, awawan lumka. Ini cerita lagi. Kacam. Ini ciri usat. Ane ciri usat. Ane usat man. Yarul ten kalai ada apa? Pada pema fat. Nong dong tung lebih jam work. Walau cakap para wajib nada. Engu ayah para kena rantuk jam. No rantuk cawu jam. No work. Nong kiri belum. Rantuk. Dua rantuk jam. Banin kunci nong ten tiap dek perai deh. Bakal well. Kan. Ini pun gon kau baca. Jangan tu rantuk bab ini pun jangan. Kau jenis apa nan? Ayo, kau jalan apa lagi? Kau kau duduk baik, kau ikat kau kecap parak. Apa nan? Kau cikok? Ayo, apa lagi? Kau cincin ke pagar luar sen? Cari nggak?